Bahasa dan Kesusasteraan Melayu, Teori Ekokritik dalam Karya Sastra. Ya, Itu yang akan kita bawakan dia ya. ya, menerusi segmen uh, bahasa ya. dan kesusasteraan pada pagi ini. Jadi kita bawa seorang tetamu uh, kita di studio pagi ini untuk membicarakan ataupun mungkin memberi pencerahan pada uh, topik yang dibawakan pada pagi ini. Ya, kita bersama Yang Mulia Puan Atia Haji Badan, itu selaku uh, bakal graduan mm -hmm. Ijazah Sarjana Sastra. Assalamualaikum puan. Assalamualaikum warahmatullahi. Sehat ya? Sehat alhamdulillah. Ha, jadi kalau <coughs> kalau dengan tajuk saja uh, teori eco, kritik, kritik dalam karya sastra. Jadi kalau kan ikutkan ada tiga. Empat dengan karya sastra. Hmm. Jadi sebagai mukadimahnya mungkin puan boleh menerangkan tajuk yang dibawakan pada hari ini. Okey. Uh, sebelum itu uh, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Radio Television okay. Brunei uh, khususnya Rampai pagi kerana menjemput saya uh, untuk uh, dalam segmen bahasa dan juga kesusasteraan ini yeah, uh, okey pagi ini uh, tajuk yang saya uh, sampaikan ini ia berkaitan dengan uh, kesusasteraan dan juga alam sekitar ekologi itu uh, Uh, sebenarnya uh, berkait dengan uh, alam, sekitar. alam sekitar. Yeah, and then uh, saya percaya pun wawancara-wawancara uh, yang sebelum ini pun banyak sudah mengatakan tentang uh, kesusahan dan juga alam sekitar uh, di dalam uh, karya-karya sastra seperti novel, cerpen, um, apa itu, uh, puisi uh -huh. dan sebagainya. Uh -huh. um, <coughs> Macam kalau mutiara kata tu, ia memang di, uh, uh -huh. dikaitkan dalam sastra juga. Mutiara kata ya macam Kadang-kadang uh, ada kiasan-kiasan. Kiasan-kiasan. Ah, oh, termasuk Jo lah. Termasuk Jo ya. You pun uh, banyaknya Mutiara kata tu kadang ada juga yang menggunakan alam sekitar kan Jo. Betul. Ah. Okey. Kalau macam pengarang-pengarang uh, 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 ada juga yang macam uh, peka terhadap alam sekitar ini. Uh -huh. Sama ia berfikiran uh, sangat environmentalist sehingga macam um, ada satu tahap tu macam mereka menggunakan sastra dan karya mereka mm -hmm. uh, untuk uh, memberi uh, memberi uh, apa tu namanya tegurannya kepada uh, para masyarakat dan juga pembaca untuk sama-sama menjaga alam sekitar ini mm -hmm. dan uh, me memberi uh, apa tu uh, peringatan kepada orang-orang uh, uh, yang melakukan kerosakan uh, terhadap alam sekitar Okey dan dan dalam uh, bidang kesusasteraan ada satu teori uh, yang uh, mengaitkan tentang uh, sastra dan juga alam sekitar itu uh -huh. diberikan uh, teori ekokritik. Uh -huh. Teori ekokritik ini yang mula uh, bermula pada tahun 1990-an. Yeah. Uh, pada tahun 1978 sebenarnya sudah ada um, satu tulisan atau esei Uh, yang ditulis oleh William Ricketts yang bertajuk Literature and Ecology an experiment in ecocriticism itu sastra dan ekologi uh, satu kajian dalam uh, kritikan eko namun teori ekokritik ini hanya bermula hangat diperkatakan apabila adanya dua buku uh, penting mm -hmm. uh, yang uh, diterbitkan pada tahun 1996 iaitu pada iaitu uh, bukunya yang pertama The Ecocriticism Reader oleh Sarah yeah. Volti uh, dan juga Harold Form uh, buku yang kedua itu The Environmental Imaginations oleh Laurel Boyle. tetapi uh, sebenarnya pada tahun 1980-an pun uh, ada juga okay. sudah ada Kecenturunganah uh, dalam kajian mengenai penulisan sastra yang memberi uh, fokus kepada isu alam hijau. Uh, walau bagaimanapun, hanya tahun 1990 an ini sahaja kritikan ekomula uh, digunakan sebagai salah satu uh, bidang disiplin uh, di jabatan kesusraan di American University. And then. Uh, Berbalik kepada ekokritik, ekokritik ini, uh -huh. definisinya ialah, uh, ialah satu uh, kalau menurut si Harold Coffelti, uh, ekokritik adalah satu kritikan yang mengkaji hubungan antara uh, sastra dengan uh, dengan persekitaran fizikal. Selain itu, ia juga berhubung kait juga antara alam sekitar, budaya, uh, kesenian bahasa dan juga sastra. Kalau uh, mengikut Lawrence Well, uh, ekokritik ialah Mengkaji tentang hubungan sastra dan juga alam sekitar mm -hmm. secara mendalam seperti orang yang sangat peka tentang uh, alam sekitar. Mm -hmm. uh, kalau menurut uh, kedua-dua definisinya, uh, ia memberi uh, gambaran bahawa ekokritik adalah merupakan kajian terhadap kesusuran dan juga alam sekitar. Okey, dalam uh, ekokritik ini, ia ada uh, prinsip-prinsipnya yang tersendiri seperti juga uh, dalam Uh, Teori-teori sastra yang lain lah. Uh -huh. Kalau dalam ekotkritik uh, ini, um, ia ada empat kritik, eh, empat prinsip yang dikemukakan oleh um, William Howard uh, dalam bukunya The Environmentalist Ima, uh, Reader yang sama juga terapkan pada tahun 1996. Uh -huh. Itu uh, keempat prinsip ini ialah yang pertama itu ekologi, kedua etika, yang ketiga Uh, bahasa dan keempat ialah kritikan. Kalau ekologi, uh, ia memperlihatkan hubungan antara alam sekitar, uh, budaya, dan ia bukan sahaja berhubungan dengan manusia, malah uh, organisma lain juga turut uh, sama berhubung. Dan salah satu cabangnya ekologi. Uh, ialah ekologi manusia yang uh, meneliti ekosistem yang terjadi kesan daripada kelakuan manusia. Okey, yang dimasukkan oleh ekosistem itu ialah unit uh, unit asas yang wujud hasil daripada tindakan antara komponen dan hidup uh, komponen komponen hidup dan bukan hidup. Kalau sains, ada kan tanda living living things and non living things. Mm -hmm, yeah. Okey, dan uh, contohnya dalam uh, sebuah karya sastra, uh, tanya ada ada pengarang yang membangkitkan uh, soal isu-isu uh, pembangunan uh, dan juga kegiatan ekonomi yang berleluasa sehingga uh, terjadinya kerosakan macam uh, ada pembalakan penghapusan hutan-hutan uh, mm -hmm. dan ini kesemuanya akan memberi kesan kepada alam sekitar kerana uh, kalau adanya macam kemusnahan-kemusnahan ini mm -hmm. ia akan uh, menimbulkan kesan seperti banjir uh, pemanasan global yang tadi alam bila dan sekarangnya and then uh, kemarau pencemaran udara juga dan juga air mm -hmm. okey prinsipnya yang kedua ialah etika uh, prinsip etika ialah mengenai sikap manusia terhadap alam sekitar itu prinsip ini mempunyai dua gerakan satu gerakan itu dipanggil uh, deep ecological movement dan kedua ialah uh, shallow ecological movement okey kalau yang deep ecological movement ini uh, ia adalah gerakan yang mengajak uh, budayawan, uh -huh. sastrawani uh, dan humanis untuk sama-sama berjuang untuk menjaga uh, alam sekitar tanpa pencemaran. Okay, yang mengajak supaya masyarakat itu prihatin dan ambil berat ter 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 terhadap alam, alam sekitar. sekitar ya. hmm. Okay, contohnya dalam puisi uh, Taman Laut uh, oleh uh, Nur Haiman, ia memuji keindahan alam sekitar uh, lautlah tanpa ada pencemaran. Uh -huh. Sekarang uh, dalam Uh, Puisinya berbunyi di dasar mula laut uh, terbina taman laut pagar pagar uh, pagar karang sebagai pintu gerbang itu di dasar mula laut terbina taman laut anak anak ikan uh, yang berkejaran. Artinya dalam uh, puisi tersebut uh, memperlihatkan keindahan uh, lautan. Kalau kita lihat yang video-video yang viral pun uh, apa tu banyaknya uh, rintang di laut yang kadang makan plastik ya, kerusakan kerosakan kerosakan yang, yang dihasilkan, uh, dihasilkan oleh manusia sendiri ya banyak jadinya puisi ini ia mem, sekaligus uh, memperingatkan untuk menjaga uh, keindahan laut itu tanpa ya. uh, berlakunya pencemaran untuk kehidupan laut itu sendirilah betul ya, ya. Uh, kalau uh, shallow ecological movement ia adalah merupakan gerakan ekologikal yang berhubung dengan etika yang melihat alam itu uh, boleh memberikan sumbangan uh, material. Uh -huh. ya. Seperti macam alam dijadikan sumber kekayaan yang dimaksudkan adalah seperti memusnahkan alam sekitar uh -huh. uh, untuk menjayakan projek pembangunan untuk uh, mendapatkan hasil, hasil yang lumayan. Uh -huh. okay, etika ini mempunyai kaitan dengan orang-orang yang Uh, berfikiran kapitalis uh, yang di dalam karya yang disertakan melalui novel yeah. novel dan juga cerpen dan karya-karya yang lainnya lah um, <coughs> uh, bagaimana sumber kekayaan mereka lupa uh, mereka sanggupnya memusnahkan uh, alam sekitar kerana bagi mereka satu sumber kekayaan uh, mereka lupa akan jasa uh, alam sekitar ini yang ada jasanya kepada ni, macam mm -hmm. air itu untuk kehidupan tani seharian kan dalam mandi mm -hmm. um, memasak mino, dan minum uh, minum dan, dan sebagainya kalau macam tumbuh-tumbuhan yang memberikan tani apa tu makanan perubatan dan sebagainya yeah. mm -hmm. so contohnya di dalam uh, noble uh, muslim bermad yeah. dalam sidang Burung, mm -hmm. uh, ia uh, mengemukakan Uh, berlakunya di pelbagai tempat akibat uh, perbuatan rakus segelintir manusia. Mm -hmm. Itu uh, mereka manusia tu meneroka, memugar, mengeksploitasi hutan, tanah, uh, bukit, gunung, paya, uh, bagi untuk me uh, membina perindustrian, uh, penempatan dan lain-lain secara sesuka hati mm -hmm. tanpa ada kawalan. So yeah. ini boleh mendatangkan uh, kemusnahan, kemusnahan dan uh, impak yang tidak baik kepada alam sekitar dan juga manusia. Manusia pun uh, sama juga turut apabila macam kalau ia uh, memusnahkan tumbuh-tumbuhan apa itu, mungkin ada orang mengambil untuk tani punya perniagaan. Itu itu antara penerangan-penerangan uh, teori ekokritik dalam karya-karya uh, sastra. Ya. Dan uh, juga dengan adanya penjelasan sebentar tadi, um, barulah ianya dapat dijadikan mm, ke dalam ke karya, karya sastra. sastra. Mm. Uh, mungkin ada tambahan yang ingin Puan jelaskan? Ada. Ada lagi yeah. dua uh, prinsip yeah. uh, dalam ekokritik mm -hmm. ini. Yang satunya, uh, prinsip bahasa. Bahasa dan keserahan adalah amat penting. Mm -hmm. uh, tanpa bahasa, uh, sastra itu belum anlah menjadi hiduplah bukan tekanan hidup okey bahasa sebagai alat untuk memperlihatkan hubungan uh, antara penulis dan uh, penulis, uh, antara hubungan manu, uh, memperlihatkan hubungan manusia dan juga ekologi okey bahasa mampu menjalankan alam sekitar dan budaya kerana hubungan uh, antara kedua-duanya amat serasi bahasa bahasanya digunakan ialah kata-kata yang menyuarakan uh, mengenai isu alam sekitar sama ada yang tersirat ataupun yang tersurat seperti uh, di dalam puisi tersebut uh, dalam puisi yang menggunakan citra dan lambang mm -hmm. uh, untuk, uh, mengatak, uh, untuk mengatakan keindahan alam ataupun uh, bahasa yang tersirat penuh makna uh, dalam menegur uh, kelakuan manusia yang sering melakukan kerosakan terhadap bumi Apa yang dimaksudkan dengan citra dan lambang? Citra dan lambang itu kira macam uh, simbol sesuatu mm -hmm. macam uh, ketenangan macam hujan eh, macam ketenangan eh uh, saneta uh, ketenangan simbolnya macam simbol a uh, kadang-kadang warna, uh, warna, warna, uh, warna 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 macam biru uh, yeah, tenang melambangkan uh, melambangkan uh, yeah, ketenangan okey okay, silakan. Yeah, silakan silakan okey uh, prinsip yang terakhir ialah prinsip kritikan itu prinsip kritikan adalah penilaian dan penelitian oleh mm -hmm. pengkritik uh, yang dilakukan oleh uh, pengkritik dan juga pengarang itu sendirilah a ha. uh, ini menunjukkan bahawa pengarang dan pengkritik Saling meneliti dalam menggambarkan image uh, tentang isu alam. Uh, kalau dalam kebanyakan puisi ada didapati hanya ada empat, uh, tiga prinsip mana sahaja. Itu prinsip ekologi, etika dan juga uh, prinsip bahasa. Sebenarnya kalau yang prinsip kritikan ini uh, murslinya dalam eh, kebanyakan di dalam uh, novel lah, pasal uh, melakukan kritikan terhadap kecaayaan uh, manusia terhadap alam sekitar kebaikan ah, itu antara antara uh, ah, teori ekokritik dalam karya sastra. Jadi ah, Bukan saja memang kita tani tani tawa mm -hmm. kalau macam dari segi sastra ni ya banyak dengan bahasa bahasa dalam Betul. bahasa bahasa kiasan yang mungkin kita tidak tahu tapi dengan penjelasan seperti tadi oh, okey ia akan bercakap mengenai dengan apa mm -hmm. bercakap mengenai dengan keindahan hutan keindahan mm. laut dan juga keindahan di sekeliling tani itu yang dimasukkan ke dalam karya sastra. Karya sasa, ya. mm -hmm. Jadi mungkin itu pun boleh jelaskan lebih lanjut. Ekokritik kritik itu ya macam kajian. Um, macam kajian uh, keindahan alam uh, dengan uh, tapi menggunakan bahasa-bahasa bahasa-bahasa dalam. Bahasa -bahasa. bahasa -bahasa ya. dalam. Okey. Mm -hmm. Jadi uh, puan ya sejauh ini kalau daripada Universiti Brunei Darussalam mm -hmm. kan uh, okey jadi uh, kalau macam uh, wakil daripada macam uh, uh, apa tu uh, gradua, uh, maksudnya siswa-siswa uh, siswa mm -hmm. siswa yang ada di sana uh, pengkaji ketani kebanyakan orang tani ataupun mereka-mereka yang datang daripada luar negara untuk pengkaji... mengenal mengkaji sastra ketani budaya ketani. Kalau Tentu -tentu. di Universiti Bina Salam, yeah. so uh, penuntut-penuntut yang mahasiswa mahasiswa lah yang mengkaji tentang uh, segala karya-karya uh, yang mm -hmm. berkaitan dengan aneh uh, uh, apa tu dalam sekitar ini yeah. mm -hmm. dan meneliti, mengkaji tentang uh, apa yang sudah pernah uh, dilakukan oleh orang-orang uh, sejarah-sejarah dulu. Seperti mm -hmm. macam kalau uh, ekokritik ini, sejarah-sejarah Barat seperti mm -hmm. tadi yang saya sebutkan, Colvalti, um, apa Qawwalti, uh, William Howard dan sebagainya. Mm -hmm. Tapi kalau macam uh, Sarjana tempatan macam hmm. khususnya banyaknya Malaysia lah, ha. Hmm. Yeah. And then uh, ada Sohaimi Abdul Aziz, yeah. Zulina Hassan, uh, Harun Mat Piah. Ada juga yang mengkaji tentang alam sekitar dan juga um, apa itu alam sekitar juga di dalam keserasian. Hmm. Uh, macam Zurina Hassan contohnya, uh, ia mengkaji alam sekitar dan puisi di uh, dalam puisi-puisi karya uh, yang ada di dalam hmm. Kesusuran melayunya. Ya. Jadi apa perbezaan antara sastra macam lebih uh, menjurus kepada ekow, mm -hmm. uh, apa tu alam semula jadi seperti yang di, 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 disampaikan tadi. Uh, jika dibandingkan dengan sastra-sastra yang lain, maksudnya penyelidikan sastra daripada sudut seni, mana uh, tu? Keseronokannya, keseronokannya. Apabila mengkaji akan alam sekitar kita. Uh, apabila kita dapat pengetahuan kan macam kalawani, ekokritian ini. <coughs> eko kan tani sastra selalunya uh, bermain dengan bahasa saja. Ya, tapi yang ini tani dapat rupanya uh, dapat dibesarkan dan diluaskan lagi. mendalam lagi. Rupanya okay. ada juga meliputi bidang sains dan teknologi. Mm -hmm. So uh, maknanya ini sebenarnya ia bukannya sikit damit. Yeah. Tapi ia sebenarnya Meluas. luas. Meluas. luas. Yeah. Cuba sebagai, <laughs> sebagai contoh. sebagai contoh. Sebagai contoh lah kira kan yeah. macam uh, di dalam sebuah karya tu okay. ia uh, ada satu satu kali yang pernah saya baca lak novel lah. Mm -hmm. uh, Beliaulah seorang doktor. Yeah. Kali macam dalam uh, karya tersebut ia me me explain lah kejadian yang berlaku dalam bilik bedah. So tadi tahu yang penyakit ini kalau ni cumanah cumanah. So oh, ada satu yeah, ada yeah. satu satu macam ia bagi tahu sama-sama <coughs> uh, tu ia bagi tahu lah juga kesihatan ini untuk ani uh, macam ubat-ubat yang perlu uh, tani ada dalam anu lah. Uh, dalam bidang perubatan. Mm -hmm. okay. Jadi ianya berhubung, berhubung kait lah. berhubung kait juga. Berhubung kait. Mungkin ada, ada tambahan lagi mungkin ingin yang disampaikan. Yang ingin sampaikan dengan topik yang kita bawakan mm -hmm. pada hari ini. silakan yeah. Um, kira sistem ekologi adalah sistem yang merupakan uh, disiplin sains lah yeah. tu. Itulah yang saya, saya mm -hmm. tambah. Uh, yang mengkaji hubungan antara organisma organis, uh, organisma dan juga persekitaran bagaimana teori eko eh uh, ini boleh uh, digabungkan antara sains dan juga uh, sastra. sastera okey eh ya. uh, kriteria kanak ini ia sebenarnya mempertimbangkan bagaimana uh, alam bertindak balas dan diketahui uh, dalam teks Okey, kajian kesusuan ini mendapat uh, kesan tidak balas bukan kepada sains dan juga teknologi, tetapi uh, berasaskan penyebaran daya kepekaan mm -hmm. uh, terhadap alam sekitar. Uh, contohnya macam uh, apa pengalaman-pengalaman ataupun peristiwa dari peristiwa-peristiwa yang berlaku, mm -hmm. uh, ia dapat uh, mengambil semua tu dan dimasukkan ke dalam uh, karya sastra. Mm -hmm sekaligus macamkan fungsi sastra itu ia mendidik dan menyampaikan uh, pengetahu ilmu pengetahuan. Jadinya selepas ini macam kalau orang yang uh, suka dalam sastra ia akan membaca uh, dan mengambil uh, sekaligus mendapat pengetahuan tentang bidang-bidang uh, lain juga. Mm -hmm. Then uh, kajian kesusahannya ini uh, yang kalau ekokritik yang dikaji oleh pencipta alam sekitar bukan untuk membina teori kritikan baru tetapi lebih kepada pelukisan memberikan gambaran dan menjelaskan kefahaman terhadap bagaimana manusia itu berinteraksi dengan alam serta memberi kesan dalam bidang kesusasteraan. Okay. okay. Itu dia yang dapat kita ketahui mengenai dengan uh, yang kita bawakan pada hari ini bahasa dan kesusasteraan mm -hmm. teori ekokritik dalam karya sastra. Mm -hmm. Walaupun uh, pada mulanya uh, kita agak janggal untuk mendengarkan dengan topik yang dibawakan tapi dengan penjelasan yang diberikan oleh uh, puan Atiah Mithi Haji Badar ini iaitu selaku bakal graduan Ijazah Sarjana Sastra banyak berikan kita ni sikit pandangan yeah. dan juga mengetahui lebih jelas lagi. Betul. Okay. Saya secara, peribadi atulah sebetulnya yeah. setelah saya uh, mendengar penjelasan daripada uh, puan uh, Atiah sendiri ya. Mm. Uh, saya uh, beransur menjadi seronok dan ingin mengetahui lagi banyak mm. sebetulnya sebab sejauh yang saya tahu sastra lebih menjurus kepada kesenian dulu mm. ya dulu Bahan. sekitar uh, tahun 70-an 80-an 90-an. Yeah. Tapi sekarang ini alhamdulillah uh, uh, ada uh, keterobosan baru ya mm. dalam apa tu orang kata ni menyelidiki sastra dikombinasikan Uh, ataupun dikolaborasikan dengan uh, alam semula jadi, hmm. ya. kemudian dibuatkan kajian, dijadikan uh, dalam bidang jada, jada sastra. Bidang sastra. Yeah. Jadi, ya, ya. jadi uh, sebetulnya uh, kalau secara pribadilah ya, uh, keadaan ini di negara kita sudah lama ataupun bagaimana, Puan di, dikenalkan um, diketengahkan Kalau dalam uh, Universiti Bernasalam, uh -huh. kalau ada satu. Uh, Krusus ini panggil uh, kritikan sastra. Di sana uh, kami uh, diperkenalkan dengan karya uh, kritikan kritikan sastra mm -hmm. uh, dan kritikan uh, ekokritik ini uh, adalah uh, salah satu yang anu uh, lah dipelajari lah dan uh, ada juga kritikan kritikan lain seperti mm -hmm. macam uh, keindahan ke, kalau sastra yang lain macam ke, apa itu sahaja uh, keindahan estetik estetik yeah. yeah. macam uh, dan anu mm -hmm. lah estetik yang banyak elah lah. bahasa, bahasa mungkin. Bahasa mungkin jadi ya? berapa lama uh, Puan apa membuat kajian uh, mengenai mm. dengan uh, teori eco kritik dalam ya. teori eco kritik. Mungkin ada pelajar kita yang ingin ah. mencaburi ataupun ingin memilih subjek mm. ini. Jadi mereka sedikit sebanyak uh -huh. tahu ya untuk diberikan panduan. Uh, kalau subjek ini uh, memang selalu macam uh, major elah mm. yang mm. diambil major. di dalam uh, yeah. uh, dalam ah universiti berasal. Mm -hmm. uh, dalam uh, kalau kan mengkaji ah uh, kritikanik ekokritik ini ada sebenarnya sudah ada tesis-tesis yang mm -hmm. telah dilakukan ah oh. uh, sebelum ini. Yeah, yeah. Tapi macam mungkin ah uh, mungkin juara ekokritik ini ya uh, sebuah kritikan yang baru mm -hmm. dan uh, dan sebenarnya yang memerlukan juga uh, pendedahan yeah. uh, uh -huh. tentang alam sekitar. Yeah. Uh, dalam, nubula, uh, kalau dalam universiti uh, Salam mm -hmm. penuntut itu akan uh, diperkenalkan dulu dengan uh, macam teori pas zaman modern, pas zaman kolonial. Di sana ada terdapat uh, berbagai-bagai kritikan yang uh, tani belum lagi uh, femi uh, apa itu belum lagi tahu lah. Mm -hmm. So dalam uh, dalam list list itu tani adalah macam ambil. Uh, satu tajuk itu, tani mm -hmm. kaji, uh, kaji, ya. uh, uh -huh. kaji di dalam uh, uh, search dalam mana-mana esei atau sarjana yang pernah melakukan kajian itu lah. Uh -huh. mm -hmm. Dan diterapkan juga ke dalam karya-karya uh, di dalam, kalau ada karya-karya berani macam tadi ada karya Muslim Burma. Mm -hmm. Kalau yang ekokritik ini selalunya dalam puisi yang paling banyak uh, kemanis, kemanis mm -hmm. banyak, oh. uh, yeah, yeah, kemanis yeah. banyak mau perkenalkan tentang. Uh, ke Ay, sekitar alam sekitar. Alam sekitar. Ya. Dan mudah-mudahan nanti generasi yang akan datang akan lebih banyak lagi menghasilkan hasil uh, macam buku, buku contohnya buku, ya buku-buku yang uh, lebih uh, mendalami mengenai dengan alam sekitar kita uh -huh. sekali di negara kita Brunei Darussalam ini. Ya, ya? ya. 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 Jadi jadi uh, kita uh, secara kesimpulannya secara ringkasnya. Uh -huh. Silakan. Okey kesimpulannya ekokritik ialah ekokritik Iaitu teori yang memperlihatkan dan menggariskan kepentingan mm -hmm. alam sekitar mm -hmm. dan hubungannya dengan manusia. Prinsip-prinsip ekokritikan yang dibincangkan membolehkan para pengkritik mengenal pasti suatu karya yang dibuat itu dikategorikan sebagai ekokritik atau bukan. Yang pentingnya empat prinsip tadi itulah. Yeah. Mm -hmm. Tapi yang tapi ada juga yang ada dalam prinsip itulah. macam versi kata saya tadi ada tiga sahaja. Tiga saja prinsipnya yang digunakan. Okay, and then uh, dalam uh, teori ekokritik ini ia uh, membahaskan tentang uh, membahaskan juga mengajak orang pengarang-pengarang uh, dan juga masyarakat untuk peka terhadap uh, ekokritik dan uh, supaya orang mereka, mereka berfikir secara environmentalist. Mm -hmm. Okay, and then. Uh, Selepas itu kira macam supaya uh, di masa akan datang banyak lagi penulis-penulis yang akan peka uh, dan mengarang uh, apa itu karya-karya uh, yang uh, banyak membincangkan tentang keindahan alam sekitar, menjaga alam sekitar agar dapat mendidik masyarakat itu supaya uh, menjaga keindahan dalam sekitar ini. Ya, Alhamdulillah, ya, ya, itu Alhamdulillah. antara penjelasan. Ya. Teori ekokritik dalam karya sastra. Jadi kami ucapkan ribuan terima kasih kepada Puan Atiyah binti Haji Ibadara dengan penjelasan tajuk bahasa dan kesusasteraan yang kita bawakan pada hari ini. Terima kasih Puan. Assalamualaikum. Wassalamualaikum Ya.